Boleh sekarang ya? Ada keluar video dulu kan? Bawah slide tu. Bawah slide. Okay. Yang ni okay. Oh, ada sebesar. Dia cuma sini show presenter view ya. Show presenter view. Ataupun you share share Windows, bukan share PowerPoint. Share Windows. Maksudnya kena buka dulu lah. Apa ni? PowerPoint tu kan? Ya, buka dulu PowerPoint. Lepas tu dekat share screen tu, instead of screen tu, you pilih Windows. Then share Windows ni, saya klik web ni. Keluar dah? Ya. Kadang ada dah? Cik Undi? Iya, tapi dia skrin putih pula. Putih. Oh, ni dah masuk ke, dah masuk ke Telegram. Sekarang ni saya share apa ni? Windows. Lepas tu cuma ada pilihan tu, cuma ada dua itu yang kita punya dia, dia FD ni. So macam ni pun okey lah Jim ya. Ya boleh tu. So dia keluar lah kan?
Ya, cuma keluar tak tu. perlu cuma tak perlu tak perlu screen lah kan. Ya, tak perlu screen. Sekejap ya tuan. Okey. Bos masih siap? Bos dah. Cik Azman, okay, kita akan mula dalam lebih kurang seminit lagi lah. So di sini Cik Haji akan di Alright, okay. Alright, I akan live sekarang lah. Okay, langsung. Okay, Cik Zaman. Macam begini tu tadi. Sekejap, aku belum.
button yang dekat atas tu? Dekat bawah slide tu. Okay, boleh start. Okay, boleh. Cakap ni terdengar kali pula. Ke bawah slide tu. Teruskan tadi. Okay, boleh. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Salam. Cakap ni. So, hari ni kami akan persembahkan Encik Azman daripada band Kota Kinabalu yang akan memberikan berapa ayat atau kata sempena KPKS dan tajuknya sokongan untuk usahawan atau untuk membantu KPKS yang sedang di Sabah atau di Malaysia. Kami akan persembahkan Encik Azman daripada Encik Azman band Kota Kinabalu. Okey. Assalamualaikum dan salam. Sebelum tu saya buat tadi dengan suara dia ya. Saya cek sekali lagi lah. Dengar ya? Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada semua hadirin dan hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, usahawan-usahawan yang hadir pada program pada pagi ini, hari ini. Pertama sekali ingin saya ucapkan apa ni? Terima kasih kepada Semikop Eksekutif Sabah. Assalamualaikum dan salam sejahtera sebelumnya kepada Bank Negara Malaysia Kinabalu untuk berkongsi maklumat mengenai sokongan yang hadir yang bank negara sediakan kepada para usahawan lah. Jadi pada masa yang sama pada hari ini juga saya berharap kepada semua usahawan-usahawan di luar sana masih lagi mampu bertahan, mampu menghadapi situasi pandemik COVID-19 ini. Dan yang paling penting sekali, masih lagi mampu saya berharap untuk teruskan usahawan-usahawan perniagaan sesuai dengan apa ni, sesuai dengan norma baru yang kita apply sekarang ini. Kalau sebelum ni kita berniaga apa ni secara fizikal, kita buka kedai, kita pasarkan produk secara fizikal, tapi sekarang ada segelintir atau ada beberapa usahawan tidak dapat menjalankan perniagaan, and then orang terpaksa mencari jalan, dan kebanyakannya usahawan-usahawan mencuba benda baru seperti memasarkan produk di Instagram, di Facebook. So ini yang kita katakan mampu untuk meneruskan perniagaan sesuai dengan norma barulah. Nama saya sebelum tu nama saya Azman bin Azlan, seperti yang dikatakan oleh moderator. Saya wakil daripada pejabat Bank Negara Malaysia Kota Kinabalu. Saya bertugas di Bank Negara Malaysia Kota Kinabalu sejak 2018 lagi lah. Jadi para hadirin sekalian, minggu PKS ni merupakan minggu yang boleh saya katakan lah ditunggu-tunggu oleh para usahawan, dan Bank Negara juga turut mengambil peluang untuk menyertai dan berkongsi maklumat terkini yang berkaitan dengan pembangunan usahawan. Cuma mungkin pada kali ini situasinya berlainan sikit lah. Sebab sebelum ni kita menjalankan apa tu, kita mengikuti minggu PKS ni dengan membuka kaunter, membuka booth. Tapi sekarang sesuai dengan norma baru, kita menjalankan ataupun kita membuat program ni secara atas talian alam maya. Selalunya Bank Negara akan menyediakan apa ni, kaunter secret, e-secret, kaunter pertanyaan, kaunter aduan. Tapi sekarang ni mungkin terhad sikit lah. Tapi jangan risau. Untuk secret dan e-secret masih lagi boleh kita dapati melalui online dan email. Jadi kepada para usahawan yang ingin mendapatkan laporan secret atau ingin mendaftar e-secret, hanya perlu melengkapkan borang yang boleh dimuat turun di laman web Bank Negara dan hantar melalui email. Bagaimanakala untuk sebarang nasihat pula ataupun pertanyaan, anda boleh terus call ke Bank Negara, office Bank Negara, ataupun email ke Bank Negara melalui band yang saya link lah. Atau atas sebarang aduan ataupun pertanyaan, boleh mendapati Bank Negara di email yang nanti saya akan kongsikan. Okey, sebelum saya teruskan perkongsian saya, izinkan saya berkongsi untuk menerangkan serba ringkas mengenai fungsi pejabat Bank Negara Malaysia Kota Kinabalu, ataupun fungsi yang sama juga terdapat di negeri-negeri lain juga lah, bank negara di negeri lain. Untuk pengetahuan semua, kita ada fungsi link untuk
di pejabat BNM ni kita ada kursi link ataupun kepanjangan dia laman informasi nasihat dan khidmat. Jadi untuk link ni kita menyediakan khidmat nasihat, kita menerima maklum balas, kita menerima aduan berkenaan dengan perbankan Islam ataupun konvensional, Islamic banking ataupun konvensional, insurans dan takaful mengenai pembiayaan perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS lah, pentadbiran pertukaran asing ataupun foreign exchange, dan juga perkara-perkara lain yang di bawah bidang kuasa Bank Negara Malaysia. Tapi kadang-kadang ada juga lah public yang bertanyakan apa ni, kadang-kadang ada perkara yang bukan di bawah kendalian Bank Negara, tapi soalan yang sama sering ditanyakan kepada Bank Negara jugalah. Paling famous sekali ialah yang selalu kita terima di Bank Negara, Kota Kinabalu. Saya pasti bank di pejabat yang lain pun menerima benda yang sama, iaitu berkenaan dengan wang tidak dituntut. Wang tidak dituntut ni selalu, memang selalu akan dengar selalu kita terima di Bank Negara lah. Ini saya maklumkan bahawa wang tidak dituntut adalah dikendalikan oleh Jabatan Akaunten Negara Malaysia lah, bukan Bank Negara Malaysia. Tapi apa yang saya ingin tekankan ialah walaupun perkara tersebut bukanlah di bawah bidang kuasa Bank Negara, tapi kita di Bank Negara, di pejabat Bank Negara Malaysia, tetap untuk menolong ataupun tetap untuk membantu publik yang bertanya untuk menyalurkan maklumat kepada apa agensi yang sebenarnya lah yang patut ditanya. Contoh macam tanya wang tidak dituntut, kita beritahu wang tidak dituntut dikendalikan di Jabatan Akaunten Negara. Kalau tanya pasal syarikat pinjaman pelesen, kita beritahu boleh tanya ke PKT. So kita tetap membantu walaupun pertanyaan tersebut bukan di bawah bidang kuasa Bank Negara. Jadi untuk mengetahui semua juga, sekarang waktu PKP ini pejabat Bank Negara Malaysia Kota Kinabalu kita masih belum dapat beroperasi. Tapi seperti yang saya maklumkan sebentar tadi, para hadirin, usahawan masih boleh mendapatkan perkhidmatan seperti isi kris secara online, iaitu menghantar email atau e-link yang seperti tertera di slide ni lah. Boleh dapatkan ataupun membuat pertanyaan, membuat aduan, boleh disampaikan ataupun boleh reach out di e-link Facebook ataupun email bnm.co.my. Itu sebab sedikit ringkas mengenai fungsi pejabat Bank Negara di Kota Kinabalu lah. Okey, seterusnya mungkin ada yang bertanya kan, di mana link ni? Mungkin yang biasa ke Bank Negara dia tahulah Bank Negara Kota Kinabalu ni ada di Kota Kinabalu lah. Kadang-kadang ada kawan-kawan kita usahawan yang di luar daripada KK seperti di Tawau, Setakat, di Ladatu. Ya, Bank Negara ada di daerah mereka kan. Sekarang ni kalau Bank Negara untuk di Sabah ni memang kita berpusat di KK, dan kita ada 5 lagi, kita ada lagi 4 pejabat Bank Negara negeri yang lain, tidak termasuk di Kuala Lumpur yang kita punya HQ lah. So kita ada satu di Kuching, Sarawak, di Johor Bahru, di Pulau Pinang dan di Kuala Terengganu, dan termasuk HQ di Kuala Lumpur lah. So ini ialah lokasi link lah. Dan seterusnya mengenai sedikit apa ni, informasi mengenai institusi kawal seliaan BNM. Jadi ini adalah antara institusi-institusi yang dikawal selia oleh Bank Negara adalah seperti yang pertama institusi kewangan ataupun yang kita kenali sebagai bank lah. Bank-bank komersial ni seperti Maybank, Bank Islam, Affin Bank, dan banyak lagi lah jenis bank yang di bawah nama institusi kewangan adalah dikawal selia oleh Bank Negara Malaysia. Yang seterusnya adalah institusi pembangunan kewangan. Jadi institusi pembangunan kewangan ni ialah bank ataupun development financial institution.
Oh, kita okey. Tak dia masuk pula. Off mic dulu. Azman? Suruh aku jadi panggil Azman.
saya ingin terangkan sedikit mengenai cara cara untuk para usahawan atau para individu di luar sana untuk mendapatkan bantuan. Yang pertama yaitu pertama mengumpulkan aduan ataupun pertanyaan tersebut kepada unit bank tersebut lah ataupun agensi tersebut, sebab setiap bank ni dia mempunyai unit aduan ataupun unit komplain yang tersendiri. Jadi kita jika menghadapi suara aduan ataupun pertanyaan, anda digalakkan untuk menghubungi unit komplain bank tersebut dahulu. Selepas tu dapatkan keputusan kes ataupun dapatkan pemakluman daripada bank tersebut, unit komplain tersebut. Sekiranya sudah mendapat respon ataupun keputusan kes kah ataupun pertanyaan ataupun jawapan daripada unit komplain tersebut, anda jika tidak berpuas hati, anda boleh untuk mengumpulkan aduan terus kepada bank negara ataupun kepada OFS ataupun kepada kalau tidak mendapat sebarang jawapan lagi ataupun sebarang penyelesaian kes, anda boleh mendapatkan nasihat kewaman. Maksudnya ada dua level lah. Yang pertama level itu yang kedua, stage kedua ialah rujuk bantuan lanjut, iaitu jika bank, jika bank tersebut tidak memberi sebarang penjelasan ataupun tidak respon langsung kepada permasalahan tersebut, anda boleh kemukakan aduan ke bank negara ataupun OFS ataupun mendapatkan nasihat kewaman. Itu berkaitan dengan cara mendapatkan bantuan. Dan juga sedikit sebanyak mengenai laporan SIKRIS. Laporan SIKRIS ni mungkin saya rasa laporan SIKRIS, terma laporan SIKRIS ni tidak asing lagi kepada usahawan yang biasa untuk mendapatkan pinjaman lah. Sebab selalunya bila untuk mendapatkan pinjaman, laporan SIKRIS ni adalah laporan yang salah satu laporan diperlukan oleh bank untuk rujukan untuk memproses suatu pinjaman. Jadi laporan SIKRIS ni kadang-kadang banyak orang salah anggap. Orang menganggap laporan SIKRIS sebagai senarai hitam peminjam. Walhal dia bukan, ialah dia bukan senarai hitam. Malah laporan SIKRIS ni adalah untuk bagi bank untuk memeriksa sejarah kredit ataupun status peminjam bagi mereka meluluskan satu peminjaman tersebutlah. Jadi dia akan laporan SIKRIS ni dia akan apa ni? Dia akan list out semua pinjaman yang ada dengan bank yang dibawa siliahan bank negara. Jadi macam saya cakap, macam saya terangkan sebentar tadi, untuk mendapatkan laporan SIKRIS, anda boleh muat turun borang pinjaman, borang apa ni, borang laporan SIKRIS di laman web bank negara dan hantar ke email bank negara, BNM Celeling ataupun e-link. Kita akan respon dalam masa 3 ke 4 kepada hari lah. Okey, seterusnya saya rasa ini adalah satu usahawan. Right. Minggu usahawan, okay. Sesuai deh. Okey, kita balik kepada tajuk semula. Saya akan terangkan apa jenis-jenis sokongan usahawan pada usahawan oleh Bank Negara Malaysia yang menghadapi kesulitan lah pada masa ini. Seperti kita ketahui, suasana
pihak termasuk usahawan di luar sana yang menghadapi tekanan daripada segi sama ada mendapatkan pembiayaan baru atau pinjaman baru maupun dari segi apa ni membayar balik pinjaman lah. Jadi antara sokongan-sokongan yang Bank Negara berikan ialah melalui pengumuman baru-baru ni oleh Perdana Menteri tidak silap saya pada semalam. Perdana Menteri ada mengumumkan mengenai satu pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi ataupun yang terkenali sebagai apa ni pemuli mengenai pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi. Lalu pengumuman tersebut membawa fokus yang kedua iaitu menyokong perniagaan. BNM akan menambah apa ni 2 bilion ringgit ke dalam dana untuk PKS awal mikro. So kita berharap dana ini dapat memenuhi keperluan PKS dan mikro dalam meredakan kekangan aliran tunai perniagaan lah. Dan selain itu Perdana Menteri pun ada Perdana Menteri juga mengumumkan mengenai moratorium 6 bulan diberikan kepada individu yang sama ada dari golongan B40, M40, T20 dan juga usahawan mikro juga dikatakan tiada syarat bagi pengurangan pendapatan ataupun tiada semakan sama ada anda telah kehilangan pekerjaan dan tiada lagi dokumentasi yang perlu dikemukakan untuk permohonan. Jadi permohonan akan dibuka bermula 7 Julai 2001. Oleh itu saya menasihati kepada para usahawan di sana untuk menghubungi bank anda dalam masa yang terdekat inilah. Bagi mengetahui apa lagi detail mengenai moratorium ataupun dana PKS yang kita sediakan. Okey, seterusnya antara langkah lain yang Bank Negara Malaysia sediakan ialah melalui dana pinjaman apa ni PKS iaitu Bank Negara dan bank masih terus membantu perniagaan demi menyokong pemulihan ekonomi dan memelihara kesejahteraan sumber pendapatan rakyat Malaysia khususnya di Sabah ni. Jadi berikut adalah 8 dana PKS yang disediakan oleh Bank Negara. Okay. Yang pertama, kemudahan bantuan bencana 2021 ataupun DRF. Dan yang kedua, kemudahan bantuan dan pemulihan bersasar DRRF. Kemudahan teknologi tinggi, aspirasi pelaburan nasional ataupun HTF NIA. Dan kemudahan mikro perusahaan mikro MEF. Kemudahan untuk semua sektor ekonomi, kemudahan pertanian pemakanan, kemudahan otomasi dan digital PKS, dan juga yang last sekali pembiayaan pelancongan bencana ataupun PTF. Jadi saya akan terangkan satu-satu melalui dana ini. Yang pertama iaitu kemudahan bantuan bencana 2021. Jadi kemudahan ini ditubuhkan untuk mengurangkan beban kewangan dan membantu memulihkan operasi perniagaan PKS yang terjejas akibat banjir baru-baru ini di daerah-daerah yang dikenal pasti oleh agensi pengurusan bencana negara sebagai kawasan bencana banjir. Jadi macam yang seperti di Sabah ini pun kita telah mengenal pasti beberapa kawasan yang terjejas dengan banjir seperti di Beaufort, di Tenom. Jadi untuk kepada usahawan-usahawan yang masih lagi ataupun yang terjejas di kawasan banjir ni untuk menghubungi bank dan cuba untuk mendapatkan dana ni lah. Okey, dana ni boleh didapati dengan bertujuan untuk membaiki atau mengganti aset untuk kegunaan perniagaan seperti loji ataupun mesin yang telah rosak akibat bencana alam dan juga boleh didapatkan menggunakan modal kerja. Dan dana ini boleh didapatkan sehingga RM500,000 untuk setiap PKS dan juga sehingga RM75,000 bagi setiap perusahaan mikro. Kadar pembiayaan sehingga 3.5% dan tempoh pembiayaan sehingga 5 tahun termasuk tempoh moratorium selama 6 bulan. Permohonan sehingga 31 Julai atau setelah peruntukan digunakan sepenuhnya. So sekarang dah bulan 6, so kita ada sebulan lagi lah untuk apply dana ni. Jadi kepada FPKS yang masih belum lagi mendapatkan dana ni, sila hubungi bank anda. Tersebut. Okey, itu kemudahan bencana bantuan bencana 2021. Kemudahan dan pemulihan bersasar ataupun DRRF. Jadi kemudahan ini bertujuan untuk membantu PKS dalam sektor perkhidmatan yang terjejas
kecuali sektor pelancongan lah. Pelancongan dia dalam pelancongan PF, so RM100,000 ataupun juga ya perusahaan mikro dan pembiayaan sehingga 3.5% dan tempoh pembiayaan sehingga 7 tahun dengan moratorium atas selama 6 bulan hingga 31 Disember 2001 ini sehingga hujung tahun inilah atau setelah peruntukan digunakan sepenuhnya. Kemudahan seterusnya ialah kemudahan apa ni teknologi tinggi, aspirasi pelaporan nasional ataupun HTF NIA. Kemudahan ini bertujuan untuk membantu PKS yang berteknologi tinggi dan berorientasikan inovasi yang terjejas untuk pulih dan menggiatkan semula kapasiti inovasi negara. Jadi pembiayaan ini ialah sehingga 1 juta untuk setiap PKS bagi modal kerja dan juga 5 juta untuk setiap PKS untuk perbelanjaan modal ataupun gabungan modal kerja dan perbelanjaan modal ataupun CAPEX, Capital Expenditure. Jadi tempoh pembiayaan adalah sehingga 7 tahun dan kadar faedah pembiayaan sehingga 3.5% setahun untuk pembiayaan tanpa jaminan ataupun 5% setahun termasuk fee jaminan ataupun guarantee fee dengan perlindungan jaminan daripada CGC. Permohonan boleh dihantar ke sehingga 31 Disember 2021 sehingga hujung tahun ini juga atau setelah peruntukan digunakan sepenuhnya. Yang seterusnya untuk kemudahan perusahaan mikro ataupun MEF untuk dana ini ialah tujuannya untuk menyokong perusahaan mikro termasuk pekerja sambilan ataupun gig workers yang menggunakan platform digital dan juga pekerja yang bekerja sendiri. Jadi kemudahan ini menyediakan jumlah pembiayaan sehingga RM50,000 bagi setiap perusahaan ataupun usahawan mikro. Kadar faedah pula ditentukan ataupun ditetapkan oleh bank-bank berkaitan atau bank tersebut dan juga tempoh pembiayaan sehingga 5 tahun. Dan juga dana ini boleh didapatkan tanpa cagaran. Maksudnya peminjam ataupun pemohon tidak perlu menyediakan cagaran untuk mendapatkan dana ini. Itu untuk kemudahan perusahaan mikro. Yang seterusnya untuk kemudahan semua sektor ekonomi ataupun AES, dana ini bertujuan untuk meningkatkan akses SME kepada pembiayaan untuk semua sektor untuk menyokong pertumbuhan ekonomi khususnya di Sabah ini. So modal dia boleh dapati untuk modal kerja tetapi tidak boleh digunakan untuk refinancing lah dan jumlah pembiayaan sehingga maksimum 5 juta. Kadar pembiayaan sehingga 7% setahun dan tempoh pembiayaan maksimum sehingga 5 tahun. Itu untuk dana semua sektor ekonomi. Dan seterusnya kemudahan pertanian pemakanan ataupun AF. Tujuan dana ini ialah untuk menyediakan akses pembiayaan kepada PKS untuk meningkatkan keluar agro makanan negara dan juga tujuan untuk diekspor lah. Jadi untuk tujuan dana ni boleh didapatkan untuk modal kerja dan pembangunan projek agro makanan. Aktiviti yang layak ialah seperti program yang berdaya maju melibatkan pengeluaran makanan pertanian utama ataupun upstream industri. Pemprosesan, penghilangan agro makanan ataupun aktiviti hilir makanan yang lain. Juga tidak boleh digunakan untuk membiayai pinjaman yang adalah refinancing. Jumlah pembiayaan maksimum sehingga 5 juta. Dan kadar pembiayaan sehingga 3.75% setahun, tempoh pembiayaan maksimum sehingga 8 tahun untuk kemudahan ini. Seterusnya ialah kemudahan automasi dan digital PKS ataupun ADF. Kemudahan ini bertujuan untuk memberi insentif kepada SME yang mengautomasikan proses dan juga mendigitalkan operasi syarikat mereka untuk meningkatkan produktiviti dan kecekapan company masing-masing. Jadi dana ini boleh didapatkan bertujuan untuk membeli peralatan ataupun mesin, perkakas teknologi komunikasi dan juga perkhidmatan IT. Jadi jumlah pembiayaan maksimum sehingga 3 juta, kadar pembiayaan sehingga 4% setahun. Perlindungan jaminan disediakan oleh Syarikat Jaminan Pembiayaan Perniagaan SJPP. Tempoh pembiayaan maksimum sehingga 10 tahun dan juga permohonan sehingga 31 Disember 2021
ataupun setelah peruntukan digunakan sepenuhnya. Dan yang last sekali ialah pembiayaan pelancongan penjana ataupun PTF. Jadi dana ini adalah khas untuk syarikat-syarikat yang menjalankan aktiviti pelancongan. Jadi dia dilaksanakan, dibentuk bagi membantu perniagaan di sektor pelancongan yang terjejas. Cumanya penerima kemudahan bantuan asas seperti SRF dan juga PKS yang penjana ataupun penjana SME financing, PSF, tidak layak memohon untuk dana inilah. Pembiayaan sehingga RM300,000 untuk setiap PKS dan juga RM75,000 bagi setiap perusahaan mikro. Kadar pembiayaan sama seperti dana lain, 3.5% setahun. Tempoh pembiayaan adalah sehingga 7 tahun dan juga dana ini tanpa cagaran. Boleh didapati tanpa cagaran jugalah. So pemohon pun tidak perlu menyediakan sebarang cagaran untuk dana ini. Okey. Cara untuk mohon dana BNM ni, kadang-kadang ada orang tanya kan, macam mana nak mohon dana bank negara ni, adakah perlu dihantar terus ke bank negara? Sebab untuk pengetahuan semua, bank negara kita tidaklah memproses permohonan pinjaman PKS ataupun usahawan ataupun individu secara langsung. Sebab dana-dana ni kita salurkan ke terus kepada bank-bank yang di bawah bank negara. Jadi oleh itu kepada usahawan ataupun individu ataupun mana-mana syarikat yang ingin memohon dana bank negara, permohonan hendaklah dihantar ke terus kepada bank-bank yang berkaitan. Yang kedua, SME ataupun PKS, kita nasihati untuk menghubungi bank-bank tersebut bagi memastikan adakah mereka layak untuk setiap dana yang mereka pohon itu. Yang ketiga, semua permohonan adalah tertakluk kepada penilaian oleh bank-bank tersebut. Tapi sekiranya permohonan anda ditolak, yang pertama yang boleh kita cadangkan ialah dapatkan penjelasan daripada bank-bank tersebut mengenai apa sebenarnya alasan penolakan daripada bank tersebutlah. Maksudnya pemohon kena dapatkan alasan ataupun sebab permohonan pinjaman tersebut ditolak. Yang kedua, mungkin boleh mempertimbangkan untuk menghantar semula permohonan melalui platform IMSME di imsme.com.my. Nanti saya akan terangkan IMSME ini macam mana. Yang ketiga, boleh dapatkan khidmat nasihat pembiayaan melalui MyKNP, khidmat nasihat pembiayaan. Ya, MyKNP ini dia akan memberikan bantuan ataupun nasihat kepada pemohon yang gagal dan juga memberi cadangan-cadangan pembiayaan yang lain, sumber pembiayaan alternatif yang lain ataupun di tempat pinjaman yang lain yang boleh didapatilah. Jadi MyKNP dia akan bagi nasihat kenapa permohonan tersebut ditolak dan juga membaiki aspek-aspek tertentu supaya pinjaman tersebut pada masa yang akan datang boleh diluluskan ataupun dapat dapat pinjaman daripada bank itulah. Dan yang last sekali ialah hubungi bank negara lah. Jika contohnya peminjam permohonan ditolak oleh bank tetapi bank tidak menyediakan ataupun tidak memberi alasan kenapa permohonan tersebut ditolak, anda boleh menghubungi Bank Negara Malaysia ataupun membuat aduan kepada kita untuk supaya kita dapat memberi bantuan ataupun kita dapat menjelaskan kenapa permohonan tersebut ditolak lah. Okey, seterusnya ini adalah satu laman web yang kita sediakan kepada usahawan. Laman web tersebut memberi informasi secara detail mengenai dana-dana yang saya telah terangkan tadi. Dia ada 8 dana. So kalau anda ingin recap balik apa syarat-syarat dana tersebut, apakah bank-bank yang terlibat dalam dana tersebut, anda boleh melayari laman web ni di pautan bnm.gov.my/covid-19. Dalam laman web ni dia akan sedaraikan semua dana-dana yang saya sebutkan tadilah, sekali dengan dia punya FAQ, soalan-soalan lazim mengenai dana tersebut dan juga ciri-ciri dana tu. So kita boleh faham tentang dana yang dimaksudkan. Seterusnya berkenaan dengan MyKNP yang saya sebutkan tadi, iaitu MyKNP, khidmat nasihat pembiayaan. Sebenarnya MyKNP ini adalah usaha sama antara Bank Negara Malaysia dan juga CGC serta AKPK bagi menyediakan bantuan khidmat nasihat. Macam saya cakap tadi,
mengenai kenapa pembiayaan ataupun permohonan pembiayaan anda ditolak. Dia akan memberi kita nasihat kenapa, di mana aspek-aspek yang yang mengalami kekurangan dalam permohonan tersebut, dan aspek tersebut boleh kita baiki bila kita hantar semula pembiayaan itu dan boleh diluluskan lah. Jadi objektif MyKNP ini sebenarnya memupuk dan memberi pemohon pinjaman itu kefahaman yang lebih baik mengenai faktor-faktor yang mempengaruhi permohonan mereka diluluskan ataupun ditolak. Jadi untuk pembiayaan PKS yang ditolak permohonannya, anda boleh merujuk kepada AKPK. Manakala untuk pembiayaan perumahan, anda boleh merujuk kepada dengan penjana kepada ataupun PTF. Oh, jadi dana ni PKS tadi anda boleh merujuk untuk kepada CGC. Manakala perumahan pembiayaan perumahan, anda boleh merujuk kepada terus kepada AKPK. Itu berkenaan tentang MyKNP. Untuk maklumat lanjut, anda boleh melayari laman web MyKNP di www.myknp.com.my. Dan yang seterusnya berkenaan dengan apa ni, salah satu fungsi AKPK iaitu meja bantuan perusahaan mikro. Sebenarnya AKPK pun sekarang telah meluaskan fungsinya ke perniagaan jugalah. Sebelum ni mungkin kita kenal AKPK untuk mengurus pinjaman-pinjaman individu seperti personal loan, kereta, rumah dan sebagainya. Tapi sekarang AKPK pun telah diberi mandat yang lebih besar, iaitu untuk memberi khidmat nasihat kepada perusahaan mikro lah. So kepada usahawan-usahawan mikro yang ingin mendapatkan nasihat perniagaan, anda boleh merujuk kepada AKPK di laman web mereka di www.akpk.org.my dan /microhelpdesk. Saya difahamkan selepas ni pun kita ada sesi dengan AKPK. So saya yakin AKPK akan menerangkan dengan lebih jelas lah mengenai apa bantuan yang boleh mereka sediakan kepada perusahaan mikro ni. Seterusnya, bantuan pembayaran balik pinjaman untuk PKS melalui SPPK ataupun skim penyelesaian pinjaman kecil ataupun SDRS, Small Debt Resolution Scheme. So sebenarnya SPPK ni ataupun SDRS ni dulu dikendalikan oleh Bank Negara, tetapi sekarang Bank Negara telah menyerahkan mandat tersebut kepada AKPK. So kepada usahawan-usahawan yang ada masalah dengan pembiayaan mereka dan ingin mendapatkan penyusunan semula, penjadualan semula pinjaman dan permohonan tersebut ditolak oleh bank, anda boleh merujuk kepada AKPK untuk mendapatkan skim penyelesaian pinjaman pinjaman kecil inilah, sebab AKPK akan memproses permohonan tersebut dan akan berbincang dengan bank anda untuk mendapatkan penyusunan semula ataupun penjadualan semula pinjaman tersebut, ataupun yang selalu kita dengar RNR lah, restructure and rescheduling. Saya yakin AKPK juga akan menerangkan mengenai SPPK ini dengan lebih lanjut di masa sesi nanti sebentar lagi lah. Terusnya mengenai dengan IMSME yang saya sebutkan tadi. So IMSME ini ialah satu platform pembiayaan PKS yang pertama di Malaysia. Dia menyediakan kepada SME yang ingin mendapatkan pinjaman tetapi tidak tahu untuk mendapatkan pinjaman di mana. Kadang-kadang kita fikirkan banyak bank-bank ni, mana satu bank yang kita nak yang kita mau apply pinjaman di situ. Jadi untuk SME di luar sana boleh melayari IMSME dan hanya masukkan kriteria-kriteria pinjaman yang dimahukan, seperti contoh jumlah pinjaman yang dimahukan ataupun berapa tahun yang diperlukan. Jadi platform IMSME ini pun akan shortlist semua bank-bank yang mengikuti kriteria yang anda mahukan lah. Jadi dia lebih senang dan lebih cepat. Setelah anda melengkapkan maklumat di dalam IMSME ini, dalam masa 2 hari maklumat akan anda terimalah. Jadi platform ni dikendalikan oleh CGC. Jadi anda boleh merujuk kepada CGC dan saya difahamkan untuk minggu PKS ni CGC pun akan ada satu sesi dengan usahawan semua. So saya yakin CGC akan boleh menerangkan dengan lebih lanjut lah mengenai fungsi IMSME ini. Seterusnya, saya ingin menerangkan balik semula
tiga langkah mudah untuk mendapatkan bantuan kepada usahawan-usahawan di sana. Iaitu yang pertama sekali, rujuk bank. Rujuk bank anda sebagai pusat hubungan yang pertama lah. Ada apa-apa aduan, yang pertama sekali kena rujuk unit komplain bank tersebut. Yang kedua, dapatkan nasihat, khidmat nasihat pembiayaan melalui MyKNP yang saya terangkan sebentar tadi. Khidmat nasihat pembiayaan ataupun dapatkan bantuan AKPK melalui laman web mereka untuk mendapatkan khidmat nasihat. Dan yang last sekali, hubungi bank negara di BNM Teliling jika anda menghadapi masalah dengan bank lah, ataupun tidak mendapat respon ataupun tidak berpuas hati dengan penjelasan daripada bank. So anda boleh menyalurkan aduan anda kepada bank negara melalui BNM Teliling. Okey, saya rasa itu saja baru sekali. Jadi saya mungkin serahkan balik kepada moderator lah kalau ada apa-apa soalan yang patut kita jawab. Saya serahkan balik kepada Encik Adi untuk, ataupun Encik Amdi. Assalamualaikum Encik Azman. Ya, waalaikumsalam. Ya, okey. Ada beberapa soalan daripada kita punya komentar di FB Live. Soalan daripada Andreas Lewis. Dana yang dibentang ini disalurkan melalui bank-bank mana? Contoh dana AF. Dana AF apa? Oh, maksudnya dia nak mengetahui apa ni? Dana yang disalurkan kepada bank-bank lah. Ya, bank-bank mana tu? Untuk AF ni boleh didapati di semua yang di bank di bawah bank negara. Okey. Ataupun untuk lebih lagi mungkin boleh merujuk kepada Agrobank lah. Agrobank apa ni, dia fokus kepada agriculture kan. So dia boleh merujuk kepada Agrobank secara khusus. Baik. And then okay. Saya rasa ada satu soalan daripada FB juga, Veta Haris Husna, dia ada mengatakan untuk anda di bawah dana BNM untuk PKS tu, item nombor 4, kalau kita kembali ke poin-poin tadi kan, kemudahan okay. Untuk mohon, saya rasa Tuan Azman boleh terangkan semula ke? Yang mana? Yang untuk? Item 4 di bawah dana BNM untuk PKS yang nombor 4 ya? Ya, kemudahan perusahaan mikro. Ya. Yeah. Okey, yang seperti slide ni lah. Jadi untuk kemudahan mikro ni mostly untuk mikro sebab kita pun bagi dia punya jumlah pembiayaan sehingga 50,000. So maksudnya untuk setiap perusahaan mikro yang termasuk pekerja sambilan dan juga yang menggunakan platform digital ataupun pekerja yang bekerja sendiri, yang menggunakan mungkin platform digital yang contoh memasarkan produk melalui apa ni, Instagram ke ataupun Facebook ke. Dia basically untuk semua perusahaan mikro. Maksudnya definisi mikro tu mungkin kita boleh rujuk kepada definisi SME Corp sendirilah, yang di bawah 300,000, kurang pekerja kurang daripada 3 orang ke 5 orang pekerja, itu mikro. Dan termasuk kepada pekerja sambilan ataupun yang menggunakan platform digital dan yang bekerja sendiri. RM50,000 untuk setiap perusahaan. Cuma kadar faedah tu kita mesti bergantung kepada bank yang kita apply lah. Macam itu bergantung kepada itu, kena rujuk dengan bank yang tempoh sehingga 5 tahun. Mostly 5 tahun lah, mungkin modal kerja dan sebagainya. Tempoh maksimum 5 tahun. Itu je Encik Adi. Okey, terima kasih Encik Azman. Saya rasa itu je setakat ini. Terima kasih kerana menyertai program kami untuk hari ini. Dari itu, saya mengucapkan terima kasihlah kepada BNM dengan Encik Azman. Kami pun minta maaf tadi sebab ada berlaku apa ni, sedikit gangguan teknikal. Yalah, kadang-kadang kita dekat apa ni, beroperasi daripada rumah ni, kadang-kadang yalah, teknikal seperti internet semua ni kita tidak dapat elakkan lah. Jadi saya mohon maaf juga lah kepada pihak SME Corp dan juga pihak apa ni, dengan juga usahawan-usahawan yang mendengar apa ni program ni lah. Seterusnya kalau ada apa-apa yang macam saya katakan tadi, anda boleh berhubung terus kepada bank negara melalui BNM Teliling ataupun E-Link yang kami sediakan.
Okey, baiklah Encik Azman. Terima kasih. Okey, sama-sama.